Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dari tadi yuk. Bos dia, bos dia. Kenapa? Weh, weh, tunggu, weh. Ini habis bumbung kau? Weh, habis, habis. Cuk, okey lah, cuk. Weh, weh. Tak, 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 tak. Weh, cermin, cermin, cermin. Jangan tu, bahaya tu. Bahaya, bahaya, bahaya. Cermin, cermin, bahaya. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. Insya Allah. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. Weh, weh, habis tu. Habis semua. Habis semua. Tu macam bumbung rumah aku ke? Weh, habis. Bahaya tu. Weh, weh, weh. Weh, weh, weh. Dah belan ni, belan ni. Tengok ni. Oh, maaf, weh. Weh, banyak ni. Dia lepas katak. Dia tak ada ke bawah. Dia naik katak. Alhamdulillah.
tu nampak tu nampak. Oh, kalau kereta kata. Oh. Oh, tu dia. Ya Allah. Ibu pusing kata. Itu. Leo. Peace.